Assalamualaikum. Sekarang kita akan belajar bagaimana untuk memasukkan kandungan buku ataupun list of content. Okay. Bayangkan ini adalah karya kita yang telah pun kita draft ataupun separuh siap ataupun hampir siap ataupun final draft. Jadi, list of content, kandungan buku, boleh kita masukkan apabila telah ada heading ataupun tajuk-tajuk yang telah kita siapkan di dalam fail kita. Jadi, itu syarat utama. Kalau kita ingin menggunakan list, kita ingin menggunakan features ataupun fungsi table of content seperti yang saya tunjukkan di sini, maka syarat utama kita kena pastikan semua tajuk-tajuk yang kita set ini kita telah set menggunakan style yang ditulis, iaitu bermula daripada heading 1 sehingga seterusnya bergantung kepada berapa level yang kita set. Okey. Jadi untuk karya ini saya telah pun set karya kanser paru-paru, saya setkan sebagai title, dan heading pertama bermula dengan pengakuan hak cipta penulis, kandungan buku, kandungan gambar ataupun carta pengenalan, dan yang seterusnya kita boleh lihat yang heading level 1 ini berdasarkan kepada navigation pane di sebelah. Jadi navigation pane ini dapat membantu kita penulis bagi memastikan tajuk-tajuk yang kita set adalah betul. Macam contoh di sini, kalau yang paling left alignment di sini adalah heading level 1. Okey, selain daripada pengenalan, level 1 lain jenis kanser paru-paru, penyebab kanser paru-paru, simptom, bilakah masa untuk berjumpa doktor, diagnosa kanser paru-paru, rawatan kanser paru-paru, pencegahan kanser paru-paru, dan terakhir adalah rujukan. Jadi itu level 1. Untuk level 2, macam contohnya adalah yang masuk ke dalam sedikit. Iaitu di sini yang sedikit masuk ke dalam yang saya set sebagai heading level 2 adalah sebab lain kanser paru-paru. Kalau kita klik di sini, dia akan terus pergi ke tajuk yang kita klik lah. Ini kelebihan navigation pane, amat penting kalau penulisan kita adalah penulisan yang tebal, seperti kita menulis thesis ataupun dissertation. Yang kedua contohnya pengenalan ini. Pengenalan ni adalah saya set sebagai heading 2. Terapi juga sebagai heading 2. Okey, itu sahaja yang heading 2. Dan untuk karya ini juga saya set satu lagi level, iaitu heading 3. Heading 3 ini makna yang paling ke dalam dalam navigation pane ini, iaitu yang pertama epidemiologi. Epidemiologi ini adalah heading 3. Okey, lagi heading 3 yang saya set, lobectomy, pneumonectomy, wedge resection or segmentectomy. Ada lagi ke? Okey. Yang ni semua ni adalah heading level 3. Jadi ini adalah syarat utama sebelum kita boleh pakai table of content. Okey, sekarang bagaimana kita ingin memasukkan table of content? So, kita pergi balik kepada ruangan yang kita ingin masukkan table of content. So, dalam karya ini saya telah pun siapkan heading ataupun satu ruangan untuk memasukkan table of content. Jadi, kita klik sahaja di sini. And then, kita pergi ke reference, ribbon ni.
Kita pergi ke reference, kita akan nampak table of content. So, kita klik table of content, akan keluarlah yang by default pilihan-pilihan yang ada. Andai kata kita ingin memilih pilihan yang telah tersedia, okey, kita boleh pilih. Tetapi, andai kata kita set heading kita, macam contoh karya kanser paru-paru, saya set heading sehingga 3 level. Jadi kita boleh custom table of content di sini. Andainya di sini ditunjukkan level secara by default 3 level. Tetapi kalau kita nak kurangkan level, makna kita boleh kurangkan hanya nak tunjuk level 2 sahaja. Okey, let's say kita ingin memasukkan table of content sehingga level 3. Level 3 maknanya ketiga level dia masuk. Kalau level 2 dia omit yang heading level 3. Okey, let's say kita nak masukkan ke semua level heading style yang telah kita set. So, kita just klik 3 dan OK. Okey, bila kita klik OK, maka automatik, secara automatik, table of content ataupun kandungan buku telah pun masuk secara automatik bersama dengan muka surat. Jadi, ini terpulang kepada kita sama ada kita memerlukan dot line ataupun tidak. Andai kata kita tidak ingin kepada dot line, maka di sini kita boleh membuat pilihan none ataupun line yang direct terus. Okey, cuba kata kita pilih none. Okey, apa jadi? Okey, replace this table. Okey, so akan keluar dalam bentuk macam ni. And okey, so ini adalah table of content. Katakan, okey, sepanjang penulisan kita ada tambahan-tambahan, okey, yang perlu kita tambah, maka kita boleh edit table of content dengan hanya meletakkan cursor kita di mana-mana ruangan table of content, and then kita right click sahaja. Bila kita right click, kita hanya klik update field. So, di sini ada dua pilihan. Sama ada kita boleh update page number only ataupun kita update entire table. Jadi, kalau kita update page number, maknanya kalau kita telah format table of content, maka ia tidak mengubah apa-apa, hanya update table muka surat sahaja. Tetapi kalau kita update entire table, maka semua yang kita set akan berubah. Itu amat penting. Okey, dengan klik update entire table, ianya amat penting andai kata kita masih dalam proses menambah, membaiki, mengedit heading-heading yang terlibat. Maka macam contoh kalau rawatan kanser paru-paru, kita hanya ingin menulis rawatan sahaja. Jadi, maka penting bagi kita untuk update balik nama tajuk kita. Jadi, kita perlu klik update entire table. Okey. Let's say, katakan kita ingin, kita ada sedikit perubahan kepada tajuk ini. Okey, bilakah masa untuk berjumpa doktor? Jadi, untuk nak pergi direct ke tajuk ini, kita ada dua pilihan di sini. Sama ada kita nak menggunakan navigation pane tadi, maknanya kita pergi bilakah masa untuk berjumpa doktor. Bila kita klik di sini, maka view kita akan terus ke topik ini, ataupun kita boleh juga klik di sini. Ini kelebihan apabila kita telah set memasukkan table of content. Jadi kita just klik control pada keyboard kita, klik control, maka cursor kita akan keluar bentuk tangan, bentuk tangan. Jadi kita just klik letak bentuk tangan di sini and klik di sini. Okey. Okey, maka terus view akan pergi terus ke topik yang kita klik tadi. Katakanlah kita nak ubah, rasa tak seronok tajuk ni. Bilakah masa untuk berjumpa doktor? Okey, masa sesuai. Okey, kita kata masa yang sesuai.
untuk berjumpa doktor. Kita tak nak tajuk berbentuk soalan. And then kita katalah ada tambahan poin-poin yang menyebabkan, kita kata ruangan ni kita nak tambah gambar sedikit. Jadi yang ni dia pasti akan tertolak ke bawah. Jadi yang ni sudah masuk page baru, katakanlah. Okey, jadi kita pergi balik kepada kandungan buku tadi. Okey, kita pergi balik kandungan buku, maka kita akan melihat contohnya kita akan update balik kandungan ini, apa akan jadi. Jadi kita right click balik, kita update field, kita perlu update entire table. Okey. So kita cuba perhatikan tadi pada page di sini. Okey. Okey. Bila kita klik entire table, masa yang sesuai untuk berjumpa doktor telah pun diupdate dan juga page untuk tajuk ini juga telah diupdate. Saya rasa itu sahaja video bagi menceritakan bagaimana kaedah kita ingin memasukkan kandungan buku di dalam karya kita. Okey, selamat menggunakan fungsi yang begitu bagus di dalam Microsoft Word. Assalamualaikum. Untuk memastikan tuan-puan master dalam menggunakan Microsoft Word, terutama untuk percepatkan penulisan anda, saya cadangkan anda dapatkan buku ini, iaitu yang mengandungi banyak sangat info-info menarik. Contohnya bagaimana kita nak memasukkan page layout, insert heading, format chapter, format heading and subheading, insert caption and cross-reference, find and replace, insert page number, insert table of content, insert list, table and figures and autocorrect. Dan buku ini boleh tuan-puan miliki di web store kami. Okey, dan juga tuan-puan boleh hubungi saya di Facebook, Instagram ataupun di email seperti tertera. Terima kasih.